Dari siapa mulih lari dari aku, paham? Kau tak patah bawa aku macam ni! Siapa cakap? Keluarkan saya dari sini. Saya tak boleh buat apa-apa, Cik. Saya minta maaf. Saya kena kurung, Cik. Tapi suami Puan cakap, Puan sakit. Puan tak boleh keluar dari rumah ni. Saya dari suami, Cik. Dia bukan suami saya. Saya tak sakit, Cik. Saya kena kurung, Cik. Tolonglah saya, Cik. Cik, tengok ni, Cik. Saya tak boleh, Cik. Nanti saya kena bawa kerja. Saya heranlah, Datuk Kadir. Apa yang Datuk herannya? Mana Datuk dapat penari macam dia ni? Perempuan sekarang senang saja ketipu dia. Macam yang tipu dalam bisnes juga, kan? Saya beli syarikat Datuk Terus. Semua orang tahu Datuk tipu saya. Datuk, jangan macam ni. Nampak Datuk Terus saya? Saya tak tahu. Saya ada bukti. Nampaknya Datuk main kasar dengan saya. Kita dah lama berniaga, Datuk. Tak ada benda yang kita tak boleh selesaikan. Betul tak? Kita boleh selesaikan cara lurus atau kita boleh selesaikan cara bengkok. Mari sini, Mat. Kita datang buang kaca. Tak ada barang tak manis. Saya tahu macam mana nak tolong Cik. Buka pintu. Cik, saya dah cara macam mana nak tolong Cik keluar pada sini. Cik kena ikut saya. Fikiran nak tolong saya? Sebab saya rasa bukan semua lelaki jahat macam Datuk tu. Bawa pergilah. Cepat. Terima kasih, Encik. Seronok buat kerja apa? Saya nampak apa yang Datuk buat. Aku nampak apa yang kau buat dengan dia. Kau tak guna! Bawa dia pergi!